Goyang, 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 goyang angkat tangan kiri. Goyang, goyang, goyang. Senyap, senyap. Menyentuh, menyentuh, tangan mesra. Coba Siapa sangka kanak-kanak berusia 7 hingga 14 tahun ini terperangkap dalam masalah sosial, iaitu terjebak dengan aktiviti menghidupkan pada usia muda. Selain dilahirkan tanpa dokumen dan tidak mempunyai kerakyatan yang sah, mereka juga hidup dalam kalangan keluarga yang susah dan serba kekurangan. Risau dengan masa depan kanak-kanak stateless ini, aktivis Borneo Comrade mewujudkan sekolah pemulihan GAM bagi memberi kesedaran kepada kanak-kanak tersebut. Bercerita kepada M-Star, saudara Mukmin Nantang melihat gejala ini perlu dititik beratkan kerana mereka juga perlu diberi peluang untuk belajar seperti kanak-kanak yang lain. Sebenarnya aku banyak buat projek-projek sekolah alternatif ini bermula tahun 2015-16 lagi. Semasa aku masih belajar di universiti, semasa mahasiswa. Jadi kalau di Sabah ni, kita nampak banyak kanak-kanak yang terpinggir daripada pendidikan. Bahkan jumlahnya ratusan ribu. Anak-anak ini terdiri daripada anak-anak tidak ada dokumen, anak-anak yang dilabel sebagai anak tanpa negara atau anak-anak stateless. Jadi aku banyak masuk ke kampung-kampung dan selepas aku graduasi 2017, ujung 2017, 2018 aku masuk ke dalam satu kampung. Perkampungan stateless ini, perkampungan atas air yang mana aku duduk tinggal di sana untuk memahami isu ni. Jadi ketika aku duduk tinggal di dalam komuniti ini daripada 2018, aku nampak banyak anak-anak ini terdedah dengan gejala sosial. Salah satu adalah menghidup GAM. Jadi okey, so mungkin ialah bila mendirikan sekolah alternatif tapi secara tidak langsung berhadapan dengan pelajar-pelajar yang memang ada masalah daripada segi gejala sosial dan sebagainya. So mungkin cabaran untuk Mukmin dengan rakan-rakan yang lain untuk mengatasi masalah itu macam mana? Yalah, kadang budak ni ada yang degil, ada yang bebal dan sebagainya. Macam mana kita nak bentuk dia supaya boleh ikut faham tentang apa yang kita nakkan sebenarnya, mungkin dengan objektif sekolah alternatif tu. Ketika kami di dalam kampung, dalam komuniti ni, kami mengkaji apakah faktor utama anak-anak ni terlibat dengan aktiviti GAM. Pertama adalah sebab hiburan, kedua adalah sebab mereka kelaparan. Jadi dua benda ini yang penting kami masukkan di dalam sekolah kami. Jadi maksudnya kenapa anak ini terdedah dengan masalah ini? Mereka perlu berhibur, orang mau benda-benda seronok. Satu, mereka lapar. Kenapa saya katakan begitu? Kerana mereka kalau menghidup GAM, mereka boleh berhayal berjam-jam dan mereka boleh tinggalkan kelaparan mereka itu. Jadi dua hal penting ini dimasukkan di dalam silibus sekolah. Jadi kita masukkan hal-hal yang menyeronokkan, kita ada belajar tentang kebudayaan, menari, kita ada permainan papan, kita ada membersihkan diri, apa semuanya. Lepas tu kita ada makanan, masakan. Jadi sebenarnya kelas kita ni bukan kelas macam kita sekolah di sekolah kerajaan, bukan semacam kita sekolah di macam mana sekolah yang kena tertib dan sebagainya. Ini sekolah yang menyeronokkan. Jadi anak-anak itu dia datang sebab dia seronok, dan kita anjurkan benda-benda yang sangat menyeronokkan supaya mereka boleh menari, berlakon, mereka boleh nonton filem dan sebagainya. Jadi selain itu barulah kita ajar orang membaca, menulis dan mengira. Dan kita berikan mereka makanan setiap kali itu. Jadi mereka sangat tertarik untuk sekolah. Bagi saya, anak-anak itu degil, anak-anak itu mungkin kuat main, mungkin ada yang akan buat kacau dan sebagainya. Bagi kami itu biasa. Bagaimana kita boleh mempersiapkan sukarelawan ataupun guru-guru kita untuk menguruskan mereka. Itu lebih penting. Sejauh mana kau melihat proses pembelajaran tu memberi impak yang positif kepada pelajar-pelajar yang ada masalah gejala sosial, menghidup GAM dan sebagainya? Kalau kita siapa yang pernah pergi Semporna ataupun pergi ke pekan-pekan Tawau ataupun Kota Kinabalu, mereka tahu bagaimana anak-anak ini sebenarnya terdedah dengan masalah sosial yang terbaring secara ekstrim lah. Kotor, tidak berkasuh dan sebagainya. Kita pun tidak tahu bila dia mandi, di mana dia mandi dan sebagainya. Jadi bila kita panggil anak-anak ini, kita ajar mereka bagaimana mau basuh tangan, bagaimana basuh kaki, bagaimana mau cuci muka, bagaimana mau potong kuku, macam mana mau membersihkan diri. Bayangkan setelah lebih sebulan projek ini dilakukan, ada anak-anak yang datang sekolah dengan keadaan yang sangat bersih. Bermakna itu satu budaya yang sangat positif. Dia sudah rasa bahawa saya mau pergi sekolah, saya mau kena bersihkan diri kita. Sebelum ini anak-anak itu tidak ada budaya itu kan. Kedua adalah ada anak-anak yang secara total
berhenti hidugam. Selama sebulan lebih kita ini. Ada kanak-kanak yang dia agak kurang sudah menghidugam. Jadi ini perkara-perkara kami sebenarnya tidak mengharapkan anak ini terus berhenti. Sebab ini kan satu budaya yang sudah panjang bagi mereka. Jadi kita mau benahi sikit-sikit. Kita tidak mengharapkan mereka terus berhenti. Tetapi alhamdulillah ada anak yang terus berhenti. Ada anak-anak yang sudah kurangkan menghidupkan. Jadi itu hal yang positif bagi kami dan kami sangat rasa anak-anak ini dari masa ke semasa mereka akhirnya daripada tidak boleh membaca sekarang boleh kenal huruf, lepas itu boleh membaca dan boleh membuat perkara-perkara yang lebih positif. So akhirnya kita mau jadikan anak ni sebagai mungkin anak budaya yang mereka boleh membuat karya-karya seni, mungkin juga mereka boleh jadi akhirnya menjadi pemuzik, jadi pelakon, mungkin juga boleh jadi benda-benda yang kita boleh ajar tentang kemahiran memasak, bertukang dan sebagainya. Okey, so bagaimana respon daripada pelajar sendirilah tentang pembelajaran yang diorang jalankan dan mungkin daripada family diorang macam mana punya respon dan reaksi. Secara jujurnya Pan, kami awal-awal buat kelas pemulihan GAM ini, kelas ini dilakukan seminggu sekali sahaja. Sebab kita mau R&D kan benda ni kan, kita mau cuba dulu. Betul ke? Sebab dulu keraguan kita, anak-anak ini langsung tidak mau pergi sekolah. Tapi bayangkan respon anak-anak ini, selain saya katakan mereka datang dengan keadaan bersih, bersedia dan sebagainya. Waktu mereka sekolah pagi, waktu itu sekolah dorang jam 9, mereka datang sekolah 6.30 pagi. Bayangkan, bagaimana dorang seronoknya mau datang sekolah 6.30 pagi, mereka sudah terpacak di depan pintu sekolah mau sekolah. Dan mereka datang sekolah setiap hari. Sedangkan mereka tahu kan yang mereka tidak dapat, mereka hanya boleh sekolah satu hari sahaja. Dan ada ibu-ibu bapa yang datang ke sekolah, mereka mau daftarkan anak mereka mau anak mereka dimasukkan juga dalam senarai ini. Tapi iyalah, kami sebenarnya perkara ini baru permulaan, ruang kami pun masih lagi sempit, kami tidak mampu untuk mengambil lebih ramai orang, jadi kami terpaksa tunda dulu beberapa lagi orang pelajar yang mau masuk ke sekolah ini. Harapan kami pertama, kami mengharapkan makin ramai. Kami bermula daripada gerakan mahasiswa. Kami mahu lebih ramai gerakan-gerakan mahasiswa atau pemuda ini yang turun balik ke kampungnya, ke daerah-daerahnya untuk berbakti semula. Tidak semestilah untuk anak-anak yang sebegini, tetapi kita di Semenanjung ada anak-anak orang asli dan sebagainya. Kalau di Sabah ni banyaklah di kampung-kampung. Kita harus berikan pendidikan. Kita mau pendidikan yang berkualiti. Di Sabah, kita kualiti pendidikan di Sabah nombor 16, nombor terakhir di Malaysia. Jadi kita mau buat sesuatu dengan hal yang sebegini. Jadi saya berharap mahasiswa anak muda ni mau turun kembali menyumbang semula ilmu-ilmunya kepada masyarakat. Kedua adalah masyarakat, saya mau masyarakat cakna, faham tentang isu-isu tersebut. Jangan jadikan benda ini normalisasi. Terima kasih.